Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalan qabla kulli syai, ashkurullah kathiran li'anna fi hadha al-yawm yumkinuni an akuna amamakunna walastu ahsan minkunna wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'aluna min al-mujahideen wal-mujahidat fi sabilillah. Wa alhamdulillah ana ustazah mahfuzah, ustazah madda al-lughah al-arabiyah, wa ana mudarrisah fi al-madrasah al-thanawiyah al-wataniyah al-diniyah tu'batu lantan. Good evening and thank you for all of you. I'm Arabic teacher from SMK Tok Bashuk Tahfiz Madal Ulul Albab and they call me Mak Wali Pai. Impian dan janji saya kepada arwah ialah saya akan menjadi salah seorang pejuang yang akan memperjuangkan bahasa Arab, dan janji saya di makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah saya akan meneruskan menjadikan bahasa Arab sebagai bahasa yang terunggul, bukan sahaja di bumi Kelantan, bukan sahaja di sekolah Tahfiz Madal Ulul Albab, malah di Malaysia dan di dunia. Alhamdulillah, itulah impian saya. Sebelum meninggal, saya ingin memperjuangkan bahasa Arab setinggi-tingginya. Alhamdulillah, I'm not the best but I'm trying to be the best. Kepada semua barisan para pembentang, tahniah saya ucapkan. Dan tidak ada siapa pun di kalangan kita yang terbaik. Kerana yang terbaik itu adalah yang istiqamah dalam perjuangannya dan ikhlas dalam meneruskan inovasinya. Ini tajuk memperkasakan bahasa Arab mendengar rendah. Bagi bahasa Arab mendengar rendah, dan saya adalah merupakan guru bahasa Arab selama 24 tahun. Lulusan daripada Universiti Muhammad Khamis Rabat Morocco dan menjadi guru di 11 buah sekolah, dan sekarang saya berada di sekolah Tahfiz Madal Ulul Albab. Soalan pertama orang akan tanya saya, kenapa nama Mak Wali Pai? Sebenarnya dia adalah merupakan nama yang saya pilih untuk saya bergerak dalam perjuangan bahasa Arab saya. Saya mengajar 3 kelas tingkatan 1 di SMKA Tok Bacok Tahfiz Madal Ulul Albab pada tahun 2013, dan 3 kelas itulah yang saya namakan sebagai Hamster, Turtle dan Duckling, dan mereka gelarkan saya sebagai Mak Wali Pai selama lebih kurang 6 tahun, dan alhamdulillah 8 tahun pada tahun ini, tahun ke-9 perjuangan saya di bumi Tok Bacok. Impian saya satu, sebagai sekolah kelas bahasa Arab, sekolah Tahfiz Madal Ulul Albab, saya nak melahirkan anak-anak yang bukan sahaja boleh menghafal 30 juz Al-Quran tapi boleh berbicara dalam bahasa Arab, dan mereka juga mempelajari bahasa Cina, bahasa Perancis dan mahir dalam bahasa Inggeris. Jadi adalah menjadi satu tanggungjawab besar bagi saya, anak-anak yang keluar daripada SMK Tok Bashuk, mereka adalah para fas, adalah menjadi sesuatu yang tidak logik sekiranya mereka tidak boleh berbahasa Arab. Itulah janji saya pada diri saya, dan alhamdulillah sepanjang 8 tahun berjuang di situ, pelbagai teknik yang saya gunakan untuk pembelajaran saya. Ini adalah tim pertama, yang mana mereka adalah merupakan tim usrah pertama dan pada tingkatan 1 mereka panggil saya mami, tingkatan 2 panggil mama, tingkatan 3 panggil bonda, tingkatan 4 panggil mo, tingkatan 6 dan seterusnya. Maknanya setiap tahun saya dipanggil dengan panggilan-panggilan yang mengikut tahap pelajar, mengikut tingkatan. Jadi alhamdulillah, dengan sebagaimana kita tengok bahasa Melayu tadi menggunakan kaedah permainan, alhamdulillah saya juga menggunakan 10 kaedah. Masa saya buat kajian tindakan di UKM pada masa itu, alhamdulillah dapat anugerah emas TS25. Saya bincang dengan beberapa orang pencerah daripada sana, apa tajuk yang sesuai untuk saya guna dalam kajian tindakan saya. Maka katanya, mok gunalah kaedah mok sendiri, sebab tidak ada satu kaedah bahasa Arab pun di dalam YouTube yang boleh kita guna kaedah untuk mengajar pembelajaran mok. Jadi 10 kaedah mok, mok gunakanlah kaedah mok on the pack sendiri. So daripada situlah saya menggunakan memperkasakan bahasa Arab mengikut kaedah mok on the pack. So ini adalah sedikit gambaran, saya tak boleh tunjuk semua lama sangat. So taqwiyatul arabiyah, bagaimana memperkasakan bahasa Arab mengikut kaedah saya. So di sini kaedah pertama ialah mereka menyanyikan semua silabus kaedah 1, 2 dan 3 dalam bahasa Arab dan bahasa Inggeris. Itu adalah kaedah yang pertama. Kaedah yang kedua, mereka menterjemahkan nyanyian lagu bahasa Arab ke dalam bahasa Melayu. Maknanya sambil menyanyi, menterjemahkan kalimah tersebut dalam bahasa Melayu. Sebagaimana kita tahu, bahasa Arab merupakan bahasa yang tidak diminati oleh pelajar. Lagi-lagi mereka kerja 6, mereka tak fokus kepada subjek bahasa Arab. So, teknik yang ketiga ialah kaedah nasyid. So, pelajar-pelajar menubuhkan tim nasyid mereka sendiri. Ini adalah tim Sabul Fas, ada tim Nur Murni, ada tim macam-macam tim, ya, ada tim Yasmin, dan mereka menubuhkan tim mereka sendiri. Selain daripada itu, saya juga menggunakan kaedah potun, iaitu papan macam katun. Setiap pelajar menyiapkan potun mereka sendiri dengan tajuk 1 hingga 8 daripada setiap papan 1, 2 dan 3. So, dengan menggunakan kaedah potun, pelajar lebih menarik dan mereka boleh menyiapkan semua bahan pembelajaran dengan menarik dan berkesan. Selain daripada itu, pelajar juga, saya juga menggunakan kaedah riyadhah, sambil belajar, sambil riyadhah. So, kalimah yang mereka hafal,
mereka gunakan dengan menghafal dengan teknik senarobi. Dan kaedah yang seterusnya ialah kaedah tim inovasi. Dalam kelas, saya tumpukan pelajar kepada tim inovasi. So, setiap tim akan membuat bahan inovasi daripada pengajaran pembelajaran mereka. InsyaAllah biasanya bulan 5 saya dah habis katan, kadang-kadang bulan 4 saya dah habis katan. So, bulan 5 ni kita dah nak terjun ke bahagian inovasi. So, pelajar mesti menyiapkan bahan inovasi mereka setiap kumpulan. So, dalam kelas, ada tim inovasi masing-masing dan mereka menyiapkan bahan inovasi mereka. Dan yang terbaik saja saya bawa ke inovasi peringkat kebangsaan antarabangsa. Dan Alhamdulillah, kita sudah berjaya ke peringkat dunia. Dan Alhamdulillah, berbagai teknik digunakan oleh pelajar untuk menghasilkan kaedah pengajaran pembelajaran mereka. Dan tim inovasi ini bermula dari tingkatan 1 dan 2, so tingkatan 3 saya break untuk fokus kepada PT3. Dan Alhamdulillah, boleh dikatakan semua pelajar tingkatan 1, 2 yang saya mengajar memiliki sijil inovasi peringkat negeri, kebangsaan dan antarabangsa. Dan pelajar-pelajar juga menggunakan kaedah bermain. Kaedah buat alat bantu mengajar, dan ini adalah kaedah bermain. Selain daripada itu, kita juga buat program setiap tahun, 2 kali, kadang-kadang 3 kali setahun. Itu program mencintai bahasa Arab selama 3 hari, macam camp gitu, macam perkampung bahasa Arab. So, dalam ni lah terkumpulnya semua teknik-teknik pengajaran saya, daripada menyanyi, daripada senarobi, daripada riadah, daripada malam kebudayaan, daripada buat pertandingan alat bantu mengajar. Dan 3 hari ni dihandle oleh pelajar facilitator yang adalah pelajar tingkatan 2 yang akan buat program kepada pelajar tingkatan 1. Dan begitulah tahun depan seterusnya, tim inovasi dan program bombastik ni adalah amat diminati oleh pelajar. Dan selain daripada itu, bagi mencari dana kewangan, kami juga membina tim konsultan. Alhamdulillah, kadang-kadang kami jemput ke SMK Ilati, SMK Nak Ambil Banat, saya baru balik daripada Intias Terengganu, SMK Gaal, macam-macam beberapa buah sekolah. Dan Alhamdulillah, kutipan daripada tim inovasi itulah kami gunakan untuk perjuangan kami dalam tim inovasi seterusnya. Kami tidak disokong dengan kewangan oleh sekolah. Kami dapat hasil daripada perniagaan dan tim konsultan kami. Dan kami juga berkolaborasi dengan sekolah tadika, sekolah rendah, sekolah menengah, SMKA, SDK. Dan baru-baru ini juga saya dijemput mengajar kepada semua guru-guru negeri Kelantan, di Yayasan Negeri Kelantan, 100 buah sekolah, kepada 200 orang guru seluruh negeri Kelantan di bawah yayasan untuk menggunakan kaedah pengajaran pembelajaran saya. So, daripada itu juga, saya juga dijemput untuk berceramah di bahagian PD, di bahagian JPN. Dan Alhamdulillah, hasil daripada kadang-kadang ada yang datang ke sekolah, ada yang ini sekolah daripada Pahang, ada daripada Kelantan, datang ke sekolah dan saya berkongsi. So di sini Alhamdulillah, salah satu daripada teknik terkini yang saya baru belajar ialah aplikasi mobile phone. Dan inilah yang telah membawa kejayaan kepada pelajar Tok Bacok, kerana kami telah berjaya menjuarai mendapat tempat pertama di antara 26 tim 13 negara di Korea pada tahun lepas. Dan akan saya tekankan selepas ini secara lebih detail. Dan ini dia pelajar-pelajar yang ke Korea. Bagi merealisasikan bahasa Arab menjadi suatu bahasa yang diminati oleh pelajar bukanlah satu benda yang senang, kan? Jadi tajuk yang saya pilih untuk dibentangkan pada hari ini ialah kaedah pengajaran pembelajaran on the track. So, tajuk yang saya nak tekankan hari ini ialah yang kami menang menjuarai di Jepun, iaitu aplikasi mobile phone. Ia adalah merupakan asal daripada 10 kaedah yang Mok gunakan dalam pembelajaran. Maka dengan pertandingan itu ialah kami diminta membuat 3 minit klip video mengenai aplikasi mobile phone. Jadi Alhamdulillah, inilah 3 minit yang kami terpilih di antara peserta-peserta seluruh Malaysia pada tahun lepas. Jadi dengan video klip 3 minit inilah akhirnya telah membawa kami ke Korea Jepun selama 8 hari. Dan tajaan 100% ditajuk oleh Menteri Pendidikan Korea. Dan tidak kami menjangka, saya adalah ibu tunggal dan 2 orang pelajar ini adalah anak yatim. Dan kami pergi dengan bantuan daripada beberapa orang guru dan sokongan daripada beberapa orang ibu bapa. Dan kami memungut dan mencari dana untuk menghasilkan. Jadi Alhamdulillah, terhasilnya inovasi ini Alhamdulillah. Jadi kemudian, sebagaimana yang kita tahu pelajar-pelajar ni mereka sangat sangat suka kepada Korea, kan. Jadi pada masa itulah saya sebenarnya pada masa tu masuk juga ke pertandingan ke Itali, tapi tidak terpilih ke apa nama program ke Itali yang mesti kita pergi tu. Jadi Ana tak terpilih pada masa tu, tapi kami berjaya ke Korea. Apapun Alhamdulillah, ini adalah salah seorang pelajar yang berjaya ke sana. Dan di sanalah bermula pada situlah anak-anak Tok Bacok mula belajar bahasa Korea. Dan saya sendiri sejujurnya tak faham dan tak minat Korea. Tapi orang kata rezeki Allah, kan, rezeki anak-anak pas. Daripada situlah kami memulakan langkah satu-satu dan berjaya
tak dijangka kan, tak dijangka. Inilah tim kami, iaitu tim Malaysia dan Korea, iaitu 26 tim semuanya bergabung dengan negara Korea. Jadi saya mengeluarkan idea, mereka pandai dalam bidang komputer. So semua 26 tim tu sekali dengan Korea semua. So kejayaan ni ialah kita ada 3 tim daripada Malaysia dan ada dari Australia, Uzbekistan, negara-negara di Asia Tenggara. Jadi saya sebenarnya masa saya pergi tu saya rasa saya takkan menang, tak logik menang. Sebab kita ada 3 peserta tempat ketiga, 2 peserta tempat kedua dan 1 peserta tempat pertama. Saya memang duduk belakang dan saya tak pernah menjangka yang saya akan menang. Tapi subhanallah kan, itulah rezeki Allah. Ini adalah tim kami, dua orang pelajar ni salah seorangnya 12 juzuk, salah seorangnya 8 juzuk. Mereka pada masa tu ditingkatkan 2. Apa masa tu macam-macam tajuk yang diminta oleh kita untuk buat sebulan sebelum kita pergi ke Korea. Masa nak bincang tu dia kata dia nak buat tajuk macam-macam lah, makanan lah itulah. Saya kata saya takkan pergi kecuali tajuknya adalah bahasa Arab. Kalau tajuknya tak bahasa Arab, saya tak akan ke Korea. Jadi masa itulah kami diberi masa sebulan untuk berinteraksi dengan aplikasi mobile, phone dan sebagainya. Akhirnya mereka bersetuju untuk mengambil. Saya kata saya akan pergi kalau setuju tajuk saya. So tajuk yang saya pilih adalah 3 bahasa, iaitu Korea, Malaysia dan Korea, bahasa Inggeris dan bahasa Arab. So tiga itulah yang kita bawa ke sana. Ini antara pelajar saya yang pelajar tanggal 5 yang kami memang tak pandai bahasa Korea. Tapi seseorang daripada pelajar ni dia pandai bahasa Korea. So kami gunakan dia. Dan dua orang pelajar kiri kanan tu lah sebenarnya pelajar yang macam saya tak tahu apa pun. Saya tak boleh nak beza pun Korea dengan Jepun. So dari situ lah saya mula belajar. Ini saya pun bukan je pandai. Tapi sekarang pun saya tak pandai. Tapi orang kata alhamdulillah untuk baca glamour dengan Korea ni. Kebetulan cerita Train to Busan famous pada masa tu kan. Jadi daripada situ pelajar SMKA Tahfiz dan dua orang anak perempuan yatim hafal 8 juzuk 12 juzuk Al-Quran membuktikan bahasa Arab mampu jadi juara. So ketika diumumkan kami berjaya pada masa tu, saya memang amat teruja. Dan hasil bahan inovasi kami itulah dibawa oleh negara Jepun untuk ke peringkat dunia. Dan alhamdulillah sebab kita tahu Jepun amat meminati bahasa Arab. So daripada situlah saya pulang dengan sebuah kejayaan. Inilah saat gemilang yang ketika diumumkan keputusan pada masa tu, saya memang tak jangka. Dan orang yang pergi pada masa tu, salah seorang daripada wakil Malaysia yang pergi adalah orang Microsoft. Dan saya rasa dia yang akan menang. Tapi subhanallah, dua tim tu, satu tim dapat tempat yang ketiga, saya tempat yang pertama. Dan satu lagi yang kata guru Microsoft tu, dia tak ada tempat pun. Jadi itu kerja Allah kan. Jujurnya sebelum saya pergi, saya cuma ada azam satu je. Iza azam dan fatawakkal ala Allah. Aplikasi mobile phone ni saya tak tahu apa pun. Tapi saya jenis prinsip manusia yang apa bahasa lain buat, apa subjek lain buat, saya bahasa Arab nak buat. Kalaulah kita nak mengangkat bahasa ataupun subjek kita, kita kena kerja gila-gila. So daripada situlah akhirnya, dia dah semua stop. Jadi akhirnya alhamdulillah daripada hasil rezeki satu-satu, saya terpilih pada tahun lepas sebagai ikon teknologi Malaysia. Dan macam-macam lah rezeki Allah kan. Jadi itulah yang memberikan semangat pembakar untuk saya.